Hello guys, aku ini sebab tu dengan si. Nerang set ni ada dua dengan si. Nampak cakap dua ni. Kau pot si loh ni, kau mukut loh deh. Kau semua mukut pas. Kau jitu ni ada. Si lagi. Auto lagi ni tu orang station satu ni, train station. Aduh ga. Station cakap lagi station lagi mu. Train tu orang Delhi bau. Delhi tu. Bas Delhi lagi mu bas dah. Aduh, saya ambil mukut pas tu, saya ambil mukut lagi. Bye bye. Satu ya. Mami, gaji lah, gaji lah. Kau saya belum putus ni. सब गोल्डन सब हैप्पी जर्नी ब्रो सब गोल्डन ठीक है हैप्पी जर्नी सब गोल्डन हाँ हैप्पी जर्नी सब हो बनी सब क्या हो यूट्यूबर है ना यूट्यूबर है ना वो इधर है ना थोड़े थोड़े Saya pun jangan lehau mika pun tak muka. Oh ayam bro. Ayam bro ke? Ayam. Ada. Senada kan? Lehau mungkin pun mungkin tak nuai jamnya. Macam macam terus terus. Semua tu ni. Ayam bro. Siapa yang bujari? Itu dah bawa siapa ni? Siapa yang bujari? Siapa? Itu ni orang tiri kat sini. Siapa yang bujari? Jadi tadi punya siapa? Kau je nama kan orang. Kau siapa?20 minutes later. Kau sih cari tamu aja lah. Kau pun jangan jangan. Satu. Berapa? Foto sih sen. Nam hamzi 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 itu orang. Wang Chao tinggal di sini ya. Anda sen. Sudah sendiri ya kau. Train ngaji. Train pun gak ino. Pun gak ino. Ingat jangan terlambat semua aja. Baru kami ni pun mah. Baru kami ni pun mah aja ni tu je lapu ke. Pakai kubur pa di mian tu serag itu. Mangga cuma begini. Nama si silam tu yau kita lah. Silam tu cuma. Silam ni nak ikut saya. Train car.
我们还是要去。 4 hours later. Good morning, guys. Just na ibisa breakfast. Pagwala yung kung mga makaya ba kaya? Kung ako madayaw din. Sa ni sin na yung. No, bread, no. Bread, I'm going to bread. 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 I'm going Jalan dari tadi. Telepon ni. Hello. Saya tunggu sebentar lagi. Hello. Eh, mau apa? Oh, yang tu. Kau cuma tangan dah, aku hold. Hold ya, stesen lagi. Sudah lagi mu. Basta kan sa tone ba Delhi Delhi dagi Himachal ko basta ato bus parking ko hai di bus to ng Himachal ko kung ni pan bus to ng yau tone ba ato di bus parking ko sa de kole ko tim noy Three hours later. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go 손들만의 사들. 예. 어 기대해 되네 바시. 아스통에. 잠시만 미. 내리 마찰 잘리. 아 이제 좀 강화오래. 마찰이오래. 我心里可太应该说一 여우리 힘마찰 여우리 화시 뚱보 허리 또 스튜디엄 되니 인도 스튜디엄 되니 뚱미 뚱보 다 이제 병나리에 뭐 이카라
Kau pun tunggu apa sih? Kau tuh mana? Patah lah yang outing cak laga. Hang cita kita nak bawa ni. Jadi ngasih di matang saya tu senjari. Makata video ngah biar mau yang.